Sementara itu, sesi petang menyaksikan pihak pembelaan dan pendakwaan bertegang urat. Ia bermula selepas pihak pembelaan meminta saksi keempat, Ahmad Farhan Sharifuddin, pengurus Bank Negara Malaysia BNM, menyediakan salinan semua dokumen yang dirampas semasa serbuan di M-Bank Cawangan Jalan Raya Cholan pada 6 Julai 2015. Timbalan Pendakwa Raya Dato' B. Sitambaram membantah permintaan pihak pembelaan itu dan menganggap ia sebagai cubaan memancing. Beliau berhujah bahawa percubaan oleh Peguam Harbinder Jit untuk memaksa bekas pegawai siasatan BNM itu untuk mengeluarkan dokumen berkenaan bertentangan dengan Seksyen 51 Akta Keterangan 1950. Peguam Harbinder Jit kemudian menyifatkan pihak pendakwaan cuba menghalang permohonan defendant. Sementara Peguam Tan Sri Muhammad Syafiee berkata ia terpulang kepada mahkamah untuk memutuskan sama ada membenarkan permohonan itu atau tidak. Perbicaraan bersambung esok dengan keterangan saksi kelima.